Auzubillahiminasyaitanirajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rakan-rakan sekalian Terima kasih kepada semua yang sudi join dengan live kita Untuk sesi pada malam ni Maaflah agak lambat sebenarnya Saya baru habis appointment Dan kita cuba ambil peluang lah untuk bersama dengan kalian So rakan-rakan yang sedang masuk dalam live Boleh tak kalau sama-sama kita bantu Untuk double tap dan juga like Kita cuba naikkan engagement dalam live kita dulu boleh Kita ada kurang lebih dalam 8 orang kawan-kawan sekarang Lapan orang kawan-kawan, kalau seorang boleh bantu like 100 ribu kali, kita akan capai 1 juta like. Ha, dekat 10 orang lagi sini. 10 orang, kalau seorang like 100 ribu kali, kita akan dapat 1 juta like. Okey kan? Okey lah, ha? live sampai 1 juta like tu. Sebab kita like, live tak pernah dapat 1 juta like. Dan mungkin tidak dapat jugalah untuk malam ni. Sebab kalau saya nak tunggu kalian semua like sampai 100 ribu kali seorang, sampai ke Zoho esok ramaknya saya kena live tadi. So kalau tak mampu nak like 100 ribu kali Like 100 kali pun saya on sajalah Boleh? So yes, kita ada Faisal KAB bersama dengan kita. Kita ada Puan Hani Seri juga bersama dengan kita. Thank you. Kita ada Lin, kita ada G. Najihah bersama dengan kita. Thank you. Alhamdulillah, makin ramai yang masuk dalam live kita. Terima kasih banyak-banyak. Dah sampai 27 orang rakan-rakan. Boleh terus bantu untuk double tap dan juga like. Saya nak mulakan sesi kita untuk malam ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقهوا قولي الله مفتع علينا همتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار Walhamdulillah rabbil alamin. terlebih dahulu kita panjatkan kesyukuran kepada Ilahi. Kerana dengan limpah dan kurnianya dapatlah kita bersua sekali lagi untuk sesi pada pagi ini. Eh, sorry, pada malam ini ha. Lama sangat dah tak live tadi eh, ya. dah lupa dah pagi petang siang malam. So untuk rakan-rakan ni yang selalu join dengan live kita, kalau kalian perasan sebenarnya kita dah beberapa hari dah tak live sebenarnya dekat sini. Sebab saya Alhamdulillah agak kesibukan pergi ke Penang kemudian balik ke Kuala Kangsar. dan Alhamdulillah hari ni hari Rabu saya dah sampai ke uh, Kuala Lumpur uh, baru sampai ke KL tadi lebih kurang dalam pukul uh, 11-12 tadi ada event satu kemudian ni dah sampai ke KL dah sampai rumah kemudian tadi pula baru habis appointment ini baru habis appointment barulah ada kesempatan untuk bersama dengan kalian semua insyaAllah. Tak apa, kita akan masuk dalam perbincangan kita tapi sebelum tu ni TikTok ada letak lah beberapa challenge untuk kita sampai. Saya letak dulu boleh eh. Uh, TikTok ada letak beberapa gift yang kita kena capai, goal kita supaya apa? Bila kita dapat gift-gift ni, kita boleh naik kita punya ranking live. Sekarang live kita ranking dah jatuh sebab saya dah 2-3 hari dah tak live. Okay? So malam ni kita boleh buat kuasa bayangan terus Alamak lain macam okay? So sebabkan saya dah 2-3 hari dah tak live So apa yang berlaku adalah Kita punya live punya ranking dah jatuh sikit Jatuh tak banyak sangat lah Cuma kalau kalian nak support live kita Kalian boleh berkongsi gift Dekat sini TikTok ada letak gift Eh Comel lah gift ni gift baru eh uh, murah je Satu coin saja, Tapi gambar music. So kalau ada rezeki Kalian boleh kongsikan Kalau tak ada Jangan risau Saya sebenarnya Muzik ni okey lah saya nampak ada yang menarik dekat sini. Ada gambar koala. Koala. Saya tak pernah nampak pun gambar koala ni. So, siapa yang ada rezeki lebih, kalian boleh kongsi. Siapa yang tak ada, jangan risau eh. Ada gambar koala dekat sini. Kalau dapat semua gift ni, insyaAllah kita punya ranking live akan naik. So, saya nampak kita ada Puan Hani bersama dengan kita. Terima kasih. Hi. Yes. Dan kita ada satu soalan tadi diajukan eh. Tapi sebelum tu. Ha, Sebab kan kita dah lama dah tak live. Saya pun dah rindu dengan kalian semua. Boleh tak komen share kalian semua sedang join live ini dari mana? Tulilah salam dari tempat masing-masing. Macam saya alhamdulillah tadi pagi sebenarnya sampai ke sini. Actually apa yang berlaku pagi tadi pukul 12:30 tengah hari ada uh, open house untuk KAPB Koperasi Amanah Pelaburan Berhad dan saya pun pergi juga nak tahu apa perkembangan terbaru. Dan, alhamdulillah pagi tadi diumumkan ada pengumuman dividen untuk tahun ini. Sorry untuk tahun lepas 2023 8% untuk dividen. Cuma saya ada reserve comment lah berkaitan dengan kooperasi ni. Mungkin saya akan bincangkan sebentar lagi. Kemudian uh, pernah berjumpa dengan member saya. Uh, ada berita menarik juga tapi saya akan bawakan pada hari Isnin nanti. Bukannya sekarang. Kemudian balik rumah, swimming apa semua. Habis appointment tadi dan bersamalah dengan kalian kat sini. So alhamdulillah sekarang ni saya live dari Kuala Lumpur, Bukit Jalil. Abang saya ada serving dalam ASB seri savings. Abang saya ada saving dalam ASB RM13,000. Doakan saya jadi bangsa dan mangka satu hari nanti. Man Hakim, all the best. Kami doakan dekat sini untuk Mat Hakim, salah seorang rakan kita, bakal menjadi bangsa namangka. Tadi sebenarnya saya ada appointment dengan seorang student. Student dari utara lah, tak payah ceritalah dari mana eh. Dari utara, umur dalam 22-23 dan dia dah ada simpanan RM25,000 yang pertama. Dia pun tak perasan dia ada RM25,000. Dia ingat dia ada RM20,000 saja. So kira punya kira punya kira, Alhamdulillah dia dah capai RM25,000 yang pertama. So, kita bantu tunjukkan jalan untuk dia. InsyaAllah dia capai RM50,000 dalam tempoh 5 ke 6 tahun dari sekarang. So, itu cara dia. Capai umur berapa pun tak kisah sebenarnya. Yang penting ada effort, ada usaha untuk kita capai ke jalan tersebut. InsyaAllah. Okay? So, kita doakan dekat sini Mat Hakim. InsyaAllah satu hari nanti akan menjadi bangsa namangka. Kita ada... Wah, makin ramai korang dekat sini. Sekejap, sekejap. Bagi aku baca komen satu-satu dulu. Kita ada ni. So malam ni kita boleh buat kuasa bayangan terus dari Puan Hani Serhi. Dia join live kita dari Syak Alam Kayangan. Apa Syak Alam Kayangan tadi dia kongsi kan? Syak Alam Kayangan something lah. Bang boleh ke nak reward diri dengan beli PS5? me biso dia tanya dekat sini. Jawapannya boleh. Dah ada RM100,000 nak beli PS5 ke PS4 tak ada masalah belilah. Kalau dah ada RM100,000. Dan dalam buku 6 angka menjelang Disember, buku yang kedua. Kalau berminat nak baca, saya letakkan beg kuning dekat bawah ni eh. Dalam buku 6 angka menjelang Disember, saya ada kongsikan sebenarnya, lepas dapat RM100,000 yang pertama, saya beli PS4. Lepas dapat RM100,000 yang pertama, saya beli PS4. Dalam buku ni saya ada kongsikan. Dan selepas 6 bulan, saya jual PS4 tersebut. So, kenapa boleh baca dalam buku tu? Dan rata-rata awak boleh tanya kawan-kawan awak yang dah beli PS5. Rata-rata yang dah beli PS5 sejak 2021 yang lepas, sekarang dah 2024 dah, dah masuk 3-4 tahun dah, Sony sendiri buat pengumuman semalam punya pengumuman PS5 dah masuk dalam last cycle of sale dia tak explain apa dia last sale cycle ni tapi kita boleh anggap lah eh pertama dia tak boleh catch up dengan demand kedua bila dia boleh catch up demand tak tinggi dan ketiga mungkin competitor dah fokus untuk uh, konsol yang lain dan mungkin dia orang sendiri pun tengah fokus untuk ada PS6 kot mungkin lah mungkin lah kita pun tak tahu sebab dia tak ada bagi penerangan lebih lanjut cuma kalau awak tengok kepada rakan-rakan lain lah yang dah beli PS5 Kata-kata semua dah tak main dah PS5 ni. Bukan pasal dia tak best. Satu dari segi game punya produk. Kalau dulu PS4, PS3 dia punya lambakan game tu memang luar biasa lah kan. Tiap-tiap bulan ada game baru. Tiap-tiap enam bulan ada game baru. Tapi sekarang benda tu dah macam agak suram lah. Satu, tak, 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 tak tahulah sebab apa. Mungkin pasaran game kos sangat mahal. Kemudian terlalu banyak add-on. Saya pun tak pasti juga. Even game... Ah, mula cerita pasal game ni kan. Even game Batman Arkham Knight Arkham apa benda yang baru ni Dia Dia gitu je FIFA pun dah tak ada dah So mungkin sebab itu mendorong juga ke arah Hype untuk PS5 tu dah tak setinggi ketika PKP Ataupun seperti mana PS4 yang lepas lah Mungkin, mungkin itu salah satunya So saya melihat Kalau betul awak nak Saya cadangkan sewa itu yang saya sendiri buat Dan saya dah stop dah buat <laughs> Sebab aku memang kalau main game Aku memang tak jadi orang saya cadangkan tanyalah kawan-kawan mana yang dah tak main sangat PS5 dia orang. Cakap dia tak apalah aku nak sewa kau punya PS5. Cah lah sebulan 100 ke pandai pandailah lah kau bincang dengan dia orang kan. Akhirnya awak akan nampak kenapa orang dah tak main PS5. Lama-lama dia akan jadi bosan lah. Lama-lama dia akan jadi bosan. Okay. So kita ada rakan-rakan yang lain juga bersama dengan kita. Kita ada Syafiq Darwish dari Kelang. Kita ada Abel Lan 501 dari Penang. Ada Mas Darul Nizam dari Kulim. Kita ada Nizam dari Melaka. Faisal KB dari Gombak. Kita ada siapa nama ha, ni? Ah ni. Apa nama puan Hani kita dari saya dari Sya'alam Alam di Kayangan, section 7. Eh, section 7 bukan? Section bukan 13. Itulah. section persiaran sukan tu. Salam dari Angola tuan. Alamak, abang bucat kita jauh sangat ni dari Angola. Mantap eh. Ha buat apa di sana tu? Koperasi apa? Tadi koperasi amanah pelaburan berhad. Koperasi tu menarik, dia sambut ulang tahun yang ke-10. Menarik cerita koperasi tu nanti share. Itulah Cumanya saya, saya saya dah melabur sejak 2016. So, saya dah melabur selama 8 tahun. Sekarang ni kalau perasaan saya tak pernah cerita pun masa koperasi ni. Bukan dia tak bagus, dah 10 tahun dah dia bertahan bertapak. Tadi tu saya sebenarnya melihat apa dia punya game plan, apa dia punya hala tuju, apa direction yang dia nak bawa. Dan jujurnya saya tak rasa financially speaking dia menarik kot. I mean Ya, kita cerita pasal kewangan tadi ha? Dari segi bisnes wise Okey lah kan Dia ada produk awesome TV Dan sebagainya Tapi hampir lah Rasa dalam banyak-banyak produk dia Dalam banyak-banyak syarikat yang dia ada Satu atau dua juga Menjadi kot Yang lain tu Sendu dan Bila kita tengok pada financial report Dia Dia, dia, dia tidak memberi keyakinan Sebagai pelabur Untuk saya nampak oh, Ini boleh pergi sampai 5-6 lim tahun lagi Bisnes-bisnes sebelum ni pun Tak tahu ke mana sebenarnya ada dulu dia ada buat satu syarikat lah uh, dengan Uber dan Uber pun dah tak ada dan dia pun nak survive dengan syarikat tu dia kena dia perkenalkan syarikat baru untuk menggantikan syarikat tu dan saya tak nampak pun mana-mana marketing dan saya tak nampak pun orang gunakan produk tersebut kita sebagai pelabur bila kita nak tengok contohlah saya tengok kan eh, uh, untuk yang berminat lah eh, pasal koperasi ni KAPB daripada Koperasi Amanah Pelaburan Berhad antara produk dia yang menjadi adalah Awesome TV kalau korang ada Dekat ESO saya tak pasti ada ke tidak Tapi kalau ada TV-TV lain Mungkin akan nampaklah Awesome TV ni Rancangan dalam cerita tu best Sebab tu tadi pun ramai artis lah Ada Azif Ahmad Osman lah Ada 2-3 orang lagi tadi Rancangan dia best Tapi kalau kita melihat sebagai penonton Sebagai Yelah apa nama Audience Kita rasa channel TV tu best Sebab dia Yelah bagi cerita-cerita yang best Mudah dia bagi show-show yang best Berita dia pun okey Iklan pun tak banyak Tapi sebagai pelabur iklan lah kau punya sumber pendapatan betul so bila saya tengok saya notice benda ni ketika PKP 2021 saya pergi ke Langkawi dengan wife dua kali dan tak ada benda sangat nak buat so tengoklah TV dalam sepanjang hari tu kita buka je TV tu dalam sepanjang hari lah dekat-dekat 12 jam 13 jam tu tak banyak sangat iklan yang ada yang membuatkan saya tertanya-tanya dari mana datang sumber pendapatan kalau kau nak harap kepada show saja yang kita buat Yelah ada lah sikit dia punya cash flow tadi Tapi banyak duit keluar Berbanding dengan duit masuk Itu ada sedikit lah Saya rasa macam Okay sekarang boleh bagi dividen Tapi sampai bila ha, Itu kerisauan saya ha, so sebab itu sekarang ni Saya tak meng mengajak orang Ataupun saya tak mempromosikan Tak menggalakkan semua tidak lah Untuk orang masuk tadi eh. Dan kalau orang tanya pun Saya kurang lah nak memberi kata Macam eh masuk-masuk-masuk Benda ni bagus Dividen betul Selama 10 tahun ni Alhamdulillah dividen dia, dia bayar okay Nak bandingkan dengan syarikat lain mungkin Dah setahun dua korporasi Habis terus lingkup eh Cuma uh, lo, apa nama sustainability lah itu kerisauan saya lah sebagai uh, dari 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 sudut kewangan tadi eh. Section 13. Salam dari rumah mantap mantap okey. Bang saham Tok Glove ada beli ke? Aduh kau jangan tanya aku sedih sebenarnya eh. Saya sebenarnya tunggu hari ni untuk saya beli saham raba, saham uh, getah. Sebab hari ni komisen kita masuk. Dan hari ni jugaklah semua saham-saham berkaitan dengan getah naik sampai 20 ke 25%. Betul eh? Tok Glove daripada 90 sen naik sampai RM1.25 sen. So saya tengok pagi tadi macam down lah Saya down sebab dia dah masuk dalam watch list Dan memang hari ni lah hari sebenarnya aku kena beli saham-saham rubber ni Tapi itulah cerita dia Takpelah Arhanu dia ada tak? Ada Dan Ar Arhanu dia pun saya tak tahu kabar berita sebenarnya Dia ada sebuah syarikat yang dia nak buat emas Tapi tak ada perkembangan langsung pasal syarikat tersebut dan bila meeting, bila AGM, kita akan tengok financial report tau. Saya tengok macam banyak duit keluar apa duit masuk ni. So itu sebenarnya itu adalah concern saya lah sebagai mungkin dah, dari dari sudut pandang kewangan kot. Alasan mereka adalah mula-mula buat bisnes memanglah duit keluar, kemudian nanti akan masuk. Which alasan ni dah kita dah terima sejak 2019. Tapi dah lebih 5 tahun masih menggunakan alasan yang sama. Saya saya tidaklah doakan bukan-bukan, tidak. Saya doakan memang betul-betul berjaya dan juga successful, tapi saya mungkin saya sendiri dah kurangkan pelaburan saya, saya dah keluarkan banyak duit saya dan tinggalkan sebagai ahli sajalah. Sebab itu saya tak tak, tak adalah nak ajak kau. Koperasi ada Aranu je sekarang yang bernyawa hebat. Betul. Dan dia punya Aranu tu tak dipromosikan dengan baik. Which. Yelah kalau kita tengok syarikat-syarikat emas ni banyak. Orang lain semua promote gila-gila kan. Tapi syarikat ni tak ada lah. So sendulah sendulah eh. Kejar je harga raba tu. Tak pun beli lagat. Hmm. Itulah eh. Uh, itulah aku bila dah ketinggalan sampai 10-15 ni rasa down sikit lah, kan. Tapi tak apalah. Biarlah. Okay. So itu sedikit sebanyak permulaan kita. Oh, memang orang bagi starting terus terus panas-panas lah. So, start dengan benda yang masih biasa dulu tak boleh ke? tak apa. So apa lagi perkembangan lain? Bang, Coop Bank ada offer saham. Kalau ada offer bagus. Saya sebenarnya bapa saya aktif dengan koperasi ni, Coop Bank ni, Coop Pertama Bank ni. Saya tak pernah tanya ataupun tak tak pernah seriously bertanyalah tentang Coop Bank ni. Mungkin ada rakan-rakan yang ada pengalaman dengan Coop Bank boleh kongsikan tak? saya bapa saya memang aktif dengan Coop Bank ni. Memang dia dia aktif dengan koperasi dah. Dan alhamdulillah koperasi-koperasi dia semua berjaya. Uh, Cuma saya pun tanya dan bapa saya ni dia jenis pada uh, management punya orang, pengurusan punya orang. Dari segi pengurusan kewangan dia bukanlah dia tak bagus, dia sangat hebat tentang pengurusan kewangan, tapi bukan orang pelaburan lah kot. Dia tahu kerja tu sangat menjadi bagus dan hasil akan datang kemudian. Saya pula orang yang aku tahu nak melabur je. Bagus tak bagus aku tahu aku nak melabur tadi kan. So mungkin kalau kalau kawan-kawan ada yang pengalaman dengan um, ni apa nama kod oban ni mungkin boleh kongsikan eh. Saya mungkin berminat dengan satu soalan dekat sini dari puan Hani kita dia tanya. Apa pendapat tuan tentang saham Spiman? Saya ada pandangan bahawa saham Spiman insya-Allah akan diumumkan dalam tempoh satu bulan dua bulan lagi dia nak IPO, dia nak keluar dekat initial public offering, dia nak tawarkan kepada orang awam siapa yang berminat untuk beli saham dia. Dalam sebuah perniagaan, kita kena tengok pada physical store dia ataupun apa yang dia buat lah. Sebab dalam kes ni, dia adalah retail untuk uh, apa nama supermarket. Haa, ah, betul. So, dia adalah retail untuk supermarket. Supermarket kira eh. Bukan supermarket lah. Dia kedai runcit lah, kedai runcit eh. Nah, tapi dua komen dari Zul Maizan dan juga Market Zul ni tepat sekali. Saya nampak dia sama seperti 7E kot. Dia mungkin jadi saham yang tidak patuh syariah. Confirm tak patuh syariah. Sebab bisnes arak dia antara bisnes yang agak besar. Okay. Kita bagi perbandingan eh. Dia panggil kedai runcit lah senang kata kan. Dia bukan supermarket. Dia apa, apa, benda? Retail lah. Retail eh. Perbandingan dia ada satu lagi saham uh, ini. My News. My News. My News pun tidak patut syariah. Dan uh, 7E pun tidak patut syariah. Sebab 3-4 syarikat ni Semuanya memang menekankan penjualan arak sebagai antara main income pada bisnes mereka. So, untuk Securities Commission, eh, Suruhanjaya Security, dia bukanlah kata benarkan penjualan arak ni. Dia tidaklah akan nampak macam membenarkan benda yang haram pula. Tapi dari segi perniagaan, kalau income ataupun kalau dia punya pendapatan dari yang tidak patut syariah, terhad kepada 5% saja dia panggil sebagai 5%, 20% punya benchmark dalam SC, eh, Securities Commission. Maka dia boleh buat benda tu. Income tu ataupun revenue tu lebih kepada operasi dan bukan untuk pengagihan dividen kepada para pelanggan lah. So, dia boleh dapat status patuh syariah. Sebab tu dulu adalah syarikat-syarikat yang kepada kebang, orang tanya kenapa dia jual arak tapi boleh dapat patuh syariah. Sebab itu, Securities Commission ada tetapkan kalau pendapatan dari penjualan arak ataupun yang tidak patuh syariah tidak melebihi 5%. Dan dia ada usaha untuk keluarkan uh, Bisnes tersebut Contoh macam hotel Hotel nak dapat status 5 bintang Ada syarat kadang-kadang kena jual Jual bukan sebab apa Sebab dia nak terima ramai orang lah untuk datang tadi kan So kalau tidak jual langsung Nanti dia tak dapat bisnes lain pula Tapi kalau dijadikan itu sebagai sumber utama Sumber pendapatan utama Maka confirm tidak akan patut syariah So dalam hal ini saya melihat Spikmat kemungkinan besar Tidak mendapat status patut syariah sebab jual arak dekat dia punya branch ni sangat banyak. Apa perbandingan dia yang mungkin pernah jual arak dan dapat status sepatu syariah? Contohnya macam Family Mart. Family Mart masa mula-mula diperkenalkan sekitar 2016 dulu. Dia memang ada jual arak. Tapi tahun lepas, Family Mart akhirnya buat pengumuman. Semua cawangan dia tak ada arak langsung dah. So dia ambil masa dalam tujuh tahun untuk pastikan dia punya bisnes ni betul-betul tak ada. So kenapa berlaku benda tu? Sebab dia panggil sebagai strategic investment. Okay. Kau tahu kan? Family Mart kan? Eh? Dia nak buka dekat uh, kejiranan. Mana-mana kejiranan lah. Kejiranan yang Muslim, non-Muslim, Malay. Macam-macam komuniti -macam tadi. So kalau dia tak ada arah langsung, susah untuk dia tarik pelanggan yang nak beli benda tu. Sebagai permulaan. Sebagai permulaan. So mula-mula mungkin dia kena jual untuk memperkenalkan brand tersebut Sebab dia ada competitor Competitor dia jual, dia tak boleh jual So ada macam unfair advantage lah Tapi dia ada jalan Dan kenapa uh, Family Mart ni memilih jalan untuk tidak menjual rak Sebab pelabur utama Ataupun antara pelabur terbesar untuk Family Mart Di bawah syarikat Indo dia iaitu QL Resources Antara pelabur utama untuk QL Resources adalah ASB dan ASB kita pun sedia maklum. Bumi Putra. Dan ASB pun sedang menuju untuk mendapat status sepatut syariah sepenuhnya. So itu. Itu antara sebab kenapa Family Mart akhirnya tahun lepas diumumkan. Lepas dia dah berjaya position diri dia berada dalam community. Dalam masyarakat. Dan orang boleh terima kewujudan Family Mart ni. Bukan sekadar nak beli arat, Tapi orang nak beli benda nama. Uh, Oden-oden lah semua tadi. So tahun lepas bila diumum dia dah tak jual arak. Dia punya bisnes tu tak terlalu terjejas orang masih terima juga syarikat ni ataupun kedai ni berada dalam kalangan komuniti tadi. Jadi pula buka 24 jam orang boleh pergi sahajalah... So untuk competitor dia macam SevenE, MyNews dan juga Speedmart, mungkin sebab pelabur utama dia tak melibatkan ASB. So saya percaya dia orang mungkin tidak terlalu tekankanlah pasal tidak berjuarah tadi. So itu, itu topik ataupun itu pendapat pandangan saya berkaitan dengan saham untuk Speedmart ni tadi. Dia satu peluang yang sangat menarik Tapi macam 7E jugalah Kalau saya tak salah 10 tahun lepas Masa saya start kerja Saya tak faham pasal saham ni Mama tak pernah ambil tahu langsung Tapi pada waktu tu Saya ingat lagi Saya punya jadual lah Kalau korang boleh baca dalam buku yang pertama ni Rutin harian saya Daripada rumah pergi ke ofis Saya akan singgah 7E Saya akan ambil satu soal kabar uh, The Sun The Sun ni free je Dan The Sun dia di bawah berjaya punya grup lah So dia akan banyak cerita pasal Berjaya punya projek lah kan Berjaya punya syarikat apa tadi Pernah sekali Saya buka Dan diumumkan Dividen untuk 7E sangat tinggi So ingat dalam 20% 25% Sangat tinggi lah pada waktu tu Dan saya tertarik macam Ush dahsyatnya ni 25% So masa tu lah baru saya belajar tentang Ni lah syariah tak syariah tadi kan So hari ni mungkin kita akan tengok nanti Spimat dia punya IPO akan tinggi Kemudian mungkin dividen dia akan bagi tinggi apa semua tapi akhirnya bila kita tekankan pada pelaburan yang patut syariah, insyaAllah akan ada keberkatan lah. Kalau saya boleh share sikit lah eh. Sebenarnya pagi tadi, uh, by the way kalau rakan ni ada dalam live ni saya minta maaf lah. Bukannya saya tak marah awak pun sebab itu kerja awak eh. Saya dapat satu tawaran. Ada orang whatsapp, dia tawar, dia tanya. Hai Financial Gori, nak tanya berminat tak nak jadi influencer dan nak collab dengan satu broker forex. So itu Dia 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 di hire oleh broker tersebut Untuk cari influencer Dan saya tak katakan dia salah pun I mean Yelah dari segi forex tu sendiri Kita faham lah Cuma dia dia menjalankan kerja marketing ni saja. So ini ini sebenarnya apa yang ditawarkan kepada influencer Kepada mungkin content creator Kalau nak buat duit Promote benda-benda macam ni lah Dan kita faham Dan saya pun cerita dalam ni juga Benda yang patut syariah ha, tak patut syariah ha. So dalam hal ni dia no no hard feeling pun Saya beritahu sorry tidak Itu je habis cerita dia tak tanya kenapa pasal tadi kan. Dah benda tak patut syariah habis cerita lah. So kita bawa akan topik ni supaya kalian faham walaupun nampak tawaran tu menarik besar macam wow gah semua tapi akhirnya kalau benda tu tak ada keberkatan dan kita tinggalkan saja okey. Mat Hakim dia, dia, sambung balik cerita pasal Kok Mat. Okey untuk yang tadi ada lagi soalan eh. Uh, FB Kok Mat dia ada tunjuk saya nak labur kat koop tapi ragu-ragu. Okay. Saya meletakkan kategori koperasi punya pelaburan sebagai kategori high risk investment. Mungkin tahun ni lah Tahun lepas tahun ni dia dah Dia dah mula ada beberapa koperasi yang memberi Masalah yang macam-macam lah So uh, Tak payah tak, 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 kita namakan lah Ada satu dua yang mungkin agak stabil Tapi yang lain-lain tu mungkin dividen pun dah lambat Kemudian Eh banyak lah dah mula banyak isu tadi Kita nak melabur sebagai pemula Kita fokus kepada yang risiko rendah dulu kalau awak mungkin ada duit dalam 100, 200 ribu, tak tahu nak buat apa. Macam geng-geng koperasi ni, ramai makcik-makcik yang datang di Felda semua. Duit 70-80 ribu tak kamu letak ke mana Dia letak dalam koperasi Aku punya kerisauan Kalau koperasi tutup Habis burn semua 60 ribu ni Dan koperasi pula Awak kena baca syarat-syarat dia Contoh macam koperasi yang saya cerita tadi eh. Syarat dia 2 tahun pertama Tak boleh keluarkan duit So itu pun sebagai daripada risiko juga sebenarnya eh. So saya pun dah kurang lah Menggalakkan kalian semua ke koperasi Okay So cerita pasal koperasi dah habis Cerita pasal speedmat Kalau ada lagi boleh komen Kita ada soalan dari Tuan Homestay Bangi tapi sebelum tu boleh tak Kalau rakan-rakan semua Kita sama-sama bantu Untuk double tap dan juga like Kita cuba naikkan engagement Dalam live kita Kita ada kurang lebih Dalam 40 ke 50 orang kawan-kawan Kuala lumpur hujan Sangat lebat uh, So doang-doang kelas semua kebaikan eh Kita ada 40 orang kawan-kawan Kalau seorang boleh bantu like 40 orang Seorang bantu like 100 ribu kali Kita akan dapat 4 juta like Untuk sesi pada malam ni Kalau tak dapat 4 juta like Kalau seorang bantu like 100 kali Dapat 15 ribu pun Saya okey 40 orang, seorang like 100 kali, kita boleh sampai ke 15,000 like yang pertama. Tuan, pelan hibah takaful boleh dapat pelepasan cukai tak? Jawapannya boleh. Untuk pelepasan cukai hibah ataupun life insurance kalau dalam konteks insurans, dalam apa nama takaful kita panggil hibah takaful lah eh. Dia boleh dapat sehingga RM4,000. RM3,000 ke RM4,000 lebih kurang macam tu lah. Tak ingat lah eh. Bersama dengan sebulan rm setengah. So kalau ada hibah takaful, sebulan bayar rm setengah. InsyaAllah awak boleh dapat pelepasan cukai. So, nak tahu lebih lanjut pasal hibah takaful, halo-halo saya. Tekan profil dekat atas. Ada message button dekat situ. Boleh berhubung dengan saya. Saya akan bagi nombor. Kita set appointment nanti insyaAllah. Boleh? Eh, malam ni by the way, live tak lama sangat. Aku memang penat sekarang eh. Zul Maizan. Ha, ah, ya. Yeah. Semalam. Aku kat mana semalam ah? Kemarin. Kemarin. Masa pergi Penang. So, dah lama dah tak masuk 7E. Sebab dekat Kuala Kansar 7E jauh. <laughs> So saya dah jarang lah pergi 7E Dah banyak pergi ke Family Mart lah Sebab kita sebagai pelabur ASB Kita tahu ASB melabur dalam Family Mart So nak cari barang Saya pergi Family Mart Bila Family Mart untung Saya dapat dividen Haa ah, macam tu cara dia kan So saya dah lama tak masuk 7E So bawa dia pergi ke Georgetown Dekat-dekat-dekat Apa nama Padang Gota tu kan Ada satu 7E dekat dengan Dekat dengan sebelah subway tu Haa uh, depan dengan Depan dengan tu lah Kedai Mee Sotong tu Masuklah 7E tu Tengok-tengok Eh ada desain, nak ambil nak ambil rupanya berapa perasan Dia dah harga rm dah sekarang ni So saya pun letaklah balik Tapi saya ingat ada satu tajuk dalam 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 berita tu Saya ada tangkap gambar kalau saya tak salah kot Tajuk dia pasal income ha. Bank negara ada baru keluarkan Sekarang minimum kena di income berapa ha, Itu satu perbincangan menarik InsyaAllah kita akan bawakanlah dalam live kita Tapi saya kena study sikit lagi dia Speedmart boleh naik Bisnes retail paling untung Speedmart Kalaulah dia betul-betul Boleh dapat satu patut cari Which saya mungkin tak nampak lah kot Pandangan tuan untuk masa depan Bisnes Speedmart Untuk pelabur bukan Islam Untuk pelabur bukan Islam Satu pelaburan yang sangat bagus Untuk diorang memang sangat lumayan InsyaAllah eh Memang dia betul-betul boleh lawan Dengan 7E Dan kelebihan dia adalah Speedmart ni dia sangat murah Speedmart kalau saya dengan wife cari barang pun Yang yang dekat dengan rumah kami macam bayangkan saya dekat Kuala Kangsar dekat Kampung Kati. Kampung Kati ni kalau pergi ke Liman tu ada satu speed mat. Dekat kampung pun ada speed mat. Dan kampung tu memang kampung Chinese lah. Dekat kampung baru Liman nama dia. Ada speed dekat situ. Dari kampung Kati pergi ke Kuala Kangsar. Satu, dua, tiga. Ada tiga speed mat. Ada satu KK mat. 7E tak ada. 7E dekat bandar. So itu itu prospek yang kita boleh lihat. Makin banyak dia punya cawangan dan dia banyak buka dekat dia lah kawasan yang komuniti uh, community bukan muslim sebab apa? sebab saya katakan -kata tadi penjualan arak tu menjadi satu bisnes utama juga untuk dia orang so untuk dia orang mungkin satu pel pel peluang pelaburan yang sangat bagus kot sebenarnya kot tapi untuk kita mungkin tidak lah kita ada Tuan Ahmad Faizal hadiah bersama dengan kita eh ha, aku baru tengok video video kau post pasal apa nama kilat tadi kan aku nampak kau post 2-3 hari lepas dekat Twitter dan Alhamdulillah akhirnya kau post juga video untuk rakan-rakan, ha, kita promote sikit. Yang berminat untuk jumpa dengan Tuan Ahmad Faizal dekat sini, 25 hari bulan 5 nanti, hari Sabtu, jam 2 ke 3 petang, beliau bersama dengan rakan-rakan lain akan berada di booth The Patriots. Reruai nombor, ha, kau tengoklah dekat posting ni, aku tak, tak hafal nombor apa. So, dia akan ada dekat sana, nak sign-sign buku. Tak tahu lah kau sesi atas pentas ke tidak. Eh. Tapi kita Dia adalah sesi nanti. Saya esoknya, pukul 11 pagi. Aku suka ambil slot pagi-pagi. Eh. So Sabtu pagi tu dah penuh So aku ambil lah Ahad pagi So saya punya sesi Ahad pagi 26 hari bulan 5 Jam 11 pagi So apa yang awak boleh buat Sabtu Ahad Datanglah dekat Booth Patriots InsyaAllah Sabtu tu Saya akan ada jugalah Datang-datang lepak saja eh Sebab tahun ni Tahun pertama Aku dah ada rumah dekat KL So senang nak pergi ke sana Okay So Faizal kita pun ada perbincangan Yang tak selesai lagi Tuan terangkan Tuan rasa berapa minimum income Kat Malaysia Ada anak dua Okay So saya masuk sikit apa yang dikongsikan oleh Band Negara uh, Dalam satu forum baru ni Gaji minimum kita sekarang RM1500 Dan gaji Munasabah Untuk seorang bu, uh, Bujang Adalah RM2700 Kalau sebelum ni gaji Munasabah dalam RM2006 2004 ke 2006 sekarang RM2700 Kalau pasangan berdua RM4500 Dan kalau anak dua orang Kalau saya tak salah RM6700 6500 ke rm lah ini sebenarnya bersesuaian dengan apa yang saya pun buat consultation dengan klien-klien Kalau seorang klien bujang gaji dia sekitar RM2,700 ke RM3,000 InsyaAllah dia boleh start menyimpan duit Kalau gaji bawah rm setengah, boleh simpan tapi dalam RM200 ke RM250 sebulan Dia macam banyak perbelanjaan kena cover juga Dan ini tak masuk orang beli kereta Kalau beli kereta makin bertambah lagi lah dia punya kos dia eh so saya akan uh, teliti semula apa yang Bank Negara keluarkan ni tadi dan kita akan buat satu topik yang serius lah so untuk Chris dan juga rakan-rakan lain uh, nanti kita akan maklumkan lah dalam grup insyaAllah dalam grup telegram komuniti Bangsa Angka. siapa yang belum follow kami lagi dalam grup telegram boleh tekan saja gambar hati dekat atas jadi members mudah boleh pergi dekat IG Financial Gori ada pautan dekat bio kita sediakan nanti boleh request untuk join eh nah, dalam tu nanti kita akan maklumkan mungkin esok pagi kita akan ada live sambil-sambil esok pagi saya akan ada satu AGM untuk Bank Islam Malaysia. Ha, sambil, sambil itu kita akan buat live. Okay, boleh? Ami Amirul, saya orang Kuala. Mantap, mantap, mantap eh. Aku bukan orang Kuala by the way. Oh, bila orang cerita saya Kuala, aku akan cakap siap-siap. Aku bukan orang Kuala. Speedmart mungkin boleh jadi macam Mr. DIY. Revenue bilion-bilion, betul? Dan Mr. DIY dulu, dia punya target adalah masuk. Sekarang ni, kalau perasan dekat mana-mana taman perumahan yang baru eh. Mana-mana taman perumahan yang baru akan ada tiga kedai. Buka. Pertama, Speedmart Kedua, Mamak. Dan ketiga kedai Tom Mana-mana perumahan baru Akan ada tiga kedai ni dulu Kemudian barulah masuk Sama ada Apa nama kedai runcit Kedai runcit akan datang kemudian Mr. DIY akan datang nombor satu Dan kalau dapat Dia akan ambil slot paling hujung sekali Sebab dia nak jadi eh, Bila rumah baru buat Bila rumah baru siap kan Taman perumahan baru siap Orang nak kena renovate Orang nak kena pasang Pasang itu Pasang ini tadi So dia orang berada di tempat yang betul lah So Mr. DIY Satu peluang bagus kalau Speedmart boleh ada modal untuk masuk dekat perumahan baru, dia pun mungkin boleh dapat kelebihan macam tu juga. Sebab Speedmart ni tak buka 24 jam. Dia buka apa 8 pagi sampai 10 malam, 9 malam je kan. So dia tak perlu buka 24 jam pun dan untuk perumahan baru dia tak perlu buka 24 jam sebab safety issue pun dia juga. 7E Family Mart apa nama CU Mart ni dia akan masuk lepas tempat tu dah dah mature dah ramai orang So kalau speedmart Ada modal dan masuk gitu Dia ada kelebihan Lagi pula lah Kalau kejiranan tu Melibatkan pelbagai bangsa So Peluang dia untuk menjual tadi Itulah tadi eh But again lah Kalau dia jual arak Okay kita dapat Dan Saya tak percaya Dia akan stop dengan penjualan arak dia tadi Bisnes utama dia adalah Kedai runcit Berbeza dengan family mart Okay Kita kena faham dia punya Nature of business juga 7E Bisnes utama dia adalah Kedai runcit Speedmart Bisnes utama dia adalah Kedai runcit untuk family mart Parent company dia adalah QL Resources QL Resources ni bisnes utama dia adalah Pembuatan makanan Dia kilang frozen food Oden yang korang beli dekat family mart tu Semua oden tu Disupply oleh QL Resources So dia ambil franchise family mart dekat dekat Jepun Bawa ke Malaysia Sebab dia nak jual produk dia Dekat kedai tu So Arab bukan bisnes utama dia sebenarnya Bisnes utama dia adalah makanan So dia bina apa nama budaya makan dalam kedai runcit ni dan dia boleh jalan. Tapi untuk 7E, bisnes utama dia kedai runcit. So apa-apa yang boleh jual kat kedai runcit yang margin ni besar, contohnya arak, itulah lah keutamaan yang tadi. Speedmart pun sama dan Siumat dan MyNews... MyNews mungkin tak banyak sangatlah penjualan arak tadi. Tapi sebab Siumat ni dia masih bawa MyNews punya group, so mungkin itu pun menyebabkan dia orang jadi tidak patut syariah. So akhirnya, kalau kita punya fokus nak ada satu pelaburan, dalam kedai runcit yang patut syariah buat masa ni saya nampak hanyalah family mart yang munasabah lah eh QL resources sebab itulah ASB pun boleh melabur kat situ je tadi aha itu cerita dia tadi boleh ok sambung lagi oh, korang bagi topik aku berat sampai aku mengantuk jadinya tadi Zafri Zaf dia kata dekat sini. Uh, oh dia tanya soalan juga dekat dalam kita punya uh, apa nama komen tadi. Saya tak siap lagi video yang tuan eh. Yang baru kerja nak buat saving dekat mana dan berapa kena save? Jawapannya dalam buku ni tuan. Nanti saya akan buat videonya dan kita akan jawablah kenapa dalam buku ni saya dah sediakan jawapan untuk soalan tuan ni sebenarnya. Sebab buku ni buku 6 angka menjelang 25. Kalau berminat nanti tuan boleh tekan saja dekat beg kuning. Ah uh, okey ha tadi. Okey ha so ini dia tadi. So, tekan bag kuning ini. Nombor satu eh. Oh, sorry. So, dalam ni saya cerita kan. Dari saya habis belajar, grad, masuk ke kerja, gaji pertama, bab yang ke-9 kalau saya tak salah. Dan nak simpan dekat mana, berapa kena simpan, berapa persen apa semua. Sebenarnya dia semua dah kongsi. Uh, nanti saya akan buat videonya eh. Saya nampak kat kedai buku ada dua buku betul. So, dua-dua buku ni sebenarnya. Kalau nak dapatkan dua-dua buku, boleh tekan saja beg kuning dekat bawah. Saya letak satu lagi, combo dua buku. Combo dua buku dah tak banyak. So boleh tekan insyaAllah Dalam buku yang kedua Ada kongsikan juga pasal nak beli kereta Berapa formula ataupun berapa pecahan Untuk kita susun supaya dah boleh dapat beli kereta eh? So boleh tekan juga back corner dekat bawah insyaAllah uh, Terbaik tuan Betul tu tuan Saya kerja QL produce telur Position HR berbeza Mantap Chris eh ha, Lupa QL saucer pun jual telur juga So dekat family Mart eh, Tapi order tak jual telur lah kan dia supply telur Salah satunya Kemudian Itulah frozen food tu Benda cocok-cocok tu lah kan Benda macam Yong Taufu tu Itu pun antara Bisnes dia orang juga Aku tak ingat lah semua tadi Tapi lah dia punya Anak-anak syarikat tadi eh. Dulu saya tak faham Semua benda tu Saya ingatkan ASP Melabur dekat Family Mart tu sendiri ha, Tapi rupanya QL Resources bawa masuk Dan sejak dia bawa masuk Family Mart Mungkin dia punya Penjualan Instead of dia direct Jual ke consumer Yang orang Kita nak beli Tiba-tiba Benda jajan-jajan dalam peti ni Nak kena masak pula So dia Sediakan satu channel Untuk orang datang ke kedai tu dan beli apa yang dia supply. So which a good strategy lah sebenarnya untuk bisnes tadi. Okay. Ha tak berat sebab dah cuti jadi berat. Ha, itulah dia. Saya yang merasakan topik hari ni berat tadi. Okay. So berapa jam lah kita live ni? 35 minit. So mungkin saya habiskan kat sini je lah. Bukan apa sebab saya drive daripada pagi tadi. Gerak dari Kuala Kansar pukul 8.30 pagi. Dan habis lah event. Lebih event. Sampai lah jumpa dengan member. Ambil buku apa semua. Sampai ke habis appointment pukul 9.30 tadi. Pukul 10 kita start live. So agak marah lah sebenarnya mata tadi Tak apa jangan risau InsyaAllah esok pagi kita akan sambung semula Dan saya nampak peluang macam live ni Mungkin saya boleh save pun Saya akan save live ni dan saya akan post dekat YouTube channel Mungkin kalau kalian berminat Eh lah sebab kita dah ceritakan tentang Saham-saham uh, yang patut syariah Saham-saham yang tidak patut syariah Mungkin boleh jadikan sebagai salah satu konten Dekat dalam kita punya YouTube channel insyaAllah Okay Apapun terima kasih banyak-banyak Terima kasih juga kat Puan Ani Seri Terima kasih juga pada semua Betul lah memang Memang tak boleh buka mata lah sebenarnya ni. Memang mengantuk lah ni. Saham QL Resources pun dah RM9 seunit. Si ya. Bukan RM9. RM9.5. Saya jual. <laughs> tu aku cerita ni sebenarnya sebab aku geram. Saya beli saham dia RM5. RM5.40 kot. Mudah. Masa tu harga dia stagnant. Tak nak naik-naik. Naik RM9.5 -naik. Naik saya pun jual. Saya jual lah. Dan macam tu lah. Macam tu lah biasanya. Lumrah dalam hidup kita ni. Lepas dah jual. Boom. Terus naik. Mr. DIY contohnya. Saya Beli sebelum puasa. Beli sebelum puasa Kemudian dah naik dalam berapa? 3-4 Eh, tak sampai. Eh? 3 sen kot. So, sekarang dah naik RM1.5 lah. So, itulah dia. Suka sangat naik lepas aku dah jual eh. Tak apalah. Kalau peram sedap, ni cerita kalau. Tak payah cerita kalau. Kalau peram semua benda sedap. Dan masa kita peram, tak ada apa-apa yang berlaku. Saham ni semua tak naik pun. Lepas kita dah lepaskan pegangan, tiba-tiba pandai pula dia nak terkebang tadi kan. So, itulah cerita dia tadi eh. Tak apalah. Kita... Lepaskan sajalah apa yang dah berlalu So kalau kita nak beli balik Fokus dengan apa yang ada sekarang insyaAllah Okay Apa pun terima kasih banyak-banyak kepada semua yang sudi bersama dengan kita Sepanjang 30 minit ni InsyaAllah ada kesempatan kita jumpa semula Esok pagi eh ya. Terima kasih Terima kasih sekali lagi kepada semua Ada yang mana yang belum dapatkan buku Tekan saja back kuning dekat bawah Dan yang sedang menonton dekat YouTube channel Boleh tekan saja pautan dekat dalam description video ni insyaAllah So sehingga kita berjumpa lagi Salam kewangan berima Salam wawasan blog. Salam kemerdekaan kewangan untuk anda semua bangsa nangka. Good night Thank you semua Assalamualaikum Bye bye